Assalamualaikum. Good morning everyone. Jumpa lagi kita pada hari ini. Let's restart our lesson with surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, kita baca doa belajar, doa penerang hati supaya senang aja awak semua nak memahami pembelajaran kita hari ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما. Apa khabar semua? How are you today? Okay, for today's lesson, let's we continue our lesson with our module. Okay, rasanya ni muka surat yang terakhir untuk module kita. Yang lain semua kita dah buat. Okay, first of all, untuk 3IK, saya sarankan awak cuba untuk buat ayat awak sendiri menggunakan perkataan-perkataan yang diberikan. Untuk 3IS, awak boleh cuba ataupun awak boleh ikuti pembelajaran kita hari ini dan kita buat bersama-sama. Okay. Mari kita lihat apa yang kita perlu buat dalam latihan ini. Okay, ini adalah latihan untuk membuat ayat. Mari kita lihat arahan dia. Write sentence based on the given picture by using is, isn't, are or aren't. Okay, so buat ayat berdasarkan gambar dengan menggunakan is, isn't, are, aren't. Okay, so apa perbezaan is dengan are? Okay, kalau gambar menunjukkan seorang, kita menggunakan perkataan is. Okay, ataupun isn't. Kalau dalam gambar ada lebih daripada seorang, ada dua orang yang buat aktiviti ini. So, kalau ada dua orang buat aktiviti ini, kita menggunakan perkataan are ataupun aren't. Are melakukan, aren't tidak melakukan. Okay, so kita buat perkataan is dulu. Is ataupun isn't. So, kita ada nama. Okay, mari kita lihat yang pertama. Okay, so mari kita lihat ada berapa permainan. Okay, number one, playing table tennis. Okay, number two, doing karate. Number three, doing gymnastic. Number four, skateboarding. Number five, playing football. Number six, playing tennis. And number seven, playing basketball. So, kita boleh buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ayat perbuatan dan juga kita akan buat 8 ayat yang bukan permainan yang dia lah. Bukan, sebab kalau kita lihat di sini, kita ada 15 ayat yang perlu dibina. Okay guys, mari kita mulakan ayat yang pertama. Okay, ayat yang pertama, kita lihat yang pertama. Playing table tennis. Okay, siapa yang main table tennis? Diana dengan John. Okay, so kita buat ayat menggunakan Diana dan John. Menggunakan nama dulu. Okay, Diana and John. Okay, tuliskan number one. Okay. Tuliskan. Tak nampak eh. Kejap saya adjust. Okay, so. Okay. Awak tuliskan Diana and John. Diana and John. Okay, so what are they doing? Okay, sebab dia dua orang, so kita menggunakan perkataan are. Kita perlu gunakan, kita gunakan are. Apa yang dia buat? Okay, kat sini dah buat playing table tennis. So, kita salinkan playing table tennis. Playing table tennis. Okay, full stop. Okay, ini ayat yang dia buat. So, kita buat lagi ayat mengenai Diana dengan John. Apa yang dia tak buat?
Okay, so apa yang dia tak buat? Okay, so kita tengok. Kita salin balik. Diana and John. Okay, salin balik ayat yang kedua. Diana and John. Aren't. Aren't maksudnya dia tidak melakukan. Aren't. Okay, so you have to choose. Suka hati awak lah. Awak boleh pilih apa-apa sahaja perbuatan yang ada dekat dalam gambar ni. Kecuali awak tak boleh buat playing table tennis. Okay, sebab playing table tennis ni memang dia buat. Tapi yang lain dia tak buat. So, saya nak pilih Aren't skateboarding. So, salinlah skateboarding. Okay. So satu gambar awak perlu buat dua ayat. Satu ayat apa yang dia buat dekat dalam merujuk kepada gambar, satu lagi ayat yang dia tak buat. So yang dia tak buat, sekali awak nak pilih mana satu. So terbukalah. Okay, so up to you. Okay, so 3 IK saya rasa awak semua memang superb, memang hebat. So awak dah nampak satu je contoh, yang lain confirm awak boleh buat. Okay, 3 IS. Okay, boleh ikut saya, kita teruskan, kita buat bersama-sama. Okay. Okey. Okey, mari kita lihat yang kedua. Okey. So gambar yang kedua kita tengok. Siapa nama dia? Lily. Doing karate. So Lily ni seorang. So kita perlu menggunakan perkataan is. Okey. So kita buat ayat yang ketiga. Lily, tuliskan, is doing karate. Okay, simple right? Senang je. Okay, Lily is doing karate. Okay, so sekarang ni kita nak tuliskan ayat yang dia tak buat. So kita tuliskan Lily isn't. Dia tak buat apa? Okay, so kita tengok isn't apa? Doing gymnastic. Doing gymnastik. Dia tak buat gymnastik. Dia buat karate. Okay. Okay. Okay, next. Okay, next. Number 5. Mari kita lihat gambar. Number 1 kita dah buat. Kita dah buat dah. Playing table tennis. Number 2. Doing karate pun kita dah buat. Okay, kita akan buat doing gymnastik. Okay, so doing gymnastik ni siapa nama dia? Maylin. So Maylin, so kita salinkan nama dia Maylin dekat nombor 5. Maylin. Okay, so Maylin buat apa? So Maylin ni adalah seorang. Nampak gambar dia seorang je. So seorang kita gunakan is. Maylin is. Okay, apa dia buat? Doing gymnastik. Maylin is doing gymnastik. Okay, full stop. Okay, next. Maylin juga. Tadi is. Lepas ni kita buat ayat untuk isn't. Dia tak buat apa. So, Maylin. Salinkan nama dia. Maylin. Maylin isn't. Maylin tak buat apa. Okay, mari kita lihat isn't apa. Okay, so kita ambil yang ni, playing table tennis. Okay, Maylin isn't playing table tennis. Okay, next. Number 7. Okay, after that, okay, kita dah buat playing table tennis, doing karate, doing gymnastics. Okay, next is skateboarding. Okay, so nama dia apa? Sam. Okay, so kita buat ayat Sam. Sam ni berapa orang? Satu orang. So, kalau satu orang, kena guna is ataupun are. So, you have to do is. Okay? So, awak buat number 7. Sam is, okay, skateboarding. Okay, tuliskan skateboarding.
Okay, full stop. Okay, again, lagi satu, Sam isn't. Okay, awak tuliskan Sam, number 8. Isn't. Okay, so Sam isn't apa? Okay, so awak suka hati awak, awak nak buat apa? Awak nak buat apa? Okay, doing karate. Sam isn't doing karate. Okay. So next, number 9. Okay, apa lagi? Apa lagi? Sebelah Sam siapa? Sebelah Sam adalah Ted. What did he doing? Ted is playing football. Nampak? Dia main bola sepak. So awak buat ayat. Ted is playing football. Ted is playing football. Okay, full stop. Okay, next. Ted is. Okay, so Ted isn't. Ted isn't. Okay, apa? Okay, so awak pilihlah satu. Salah satu apa benda yang dia tak buat Ted ni. Kecuali playing football, tak bolehlah sebab dia memang play football kan. So, kita tengok. Okay, playing basketball. Playing baseball. Okay, Ted isn't playing baseball. Basketball. Baseball. Okay. Okay, next, number 11. Okay, number 11. Okay, look at the picture. Okay, Ted dah. Kemudian Tom playing tennis. Okay, so Tom playing tennis kan? So, kita buat ayat Tom playing tennis. Tom. Okay, sebabkan dia seorang. So, kita pakai is. Playing tennis. Okay, ayat yang kedua. Ayat sebaliknya. Tom isn't playing football. Okay. Next. Okay, the next one is. Okay, ada kesilapan dekat sini. Awak tengok. Playing basketball. Ini bukan basketball. Ni baseball. So, ubahkan. B-A-S-E. Baseball. Okay, so. Kita buat ayat joy. Joy boleh juga pakai basketball tu. Joy. So kita buat ayat is dulu. Joy is playing baseball. Satu lagi, Joy isn't. Joy isn't playing basketball. Okay, the last one. Ikut suka hati awak nak ambil yang mana satu. Tapi saya akan ambil Joy lagi. Joy isn't playing tennis. Okay, dan dah siap dah 15 ayat awak. Okay? Okay, so next, what you have to do is, you have to read the sentence. Okay, so today's work is, yang pertama sekali, awak buat ayat. Okay, yang kedua, awak baca, rekodkan, hantar pada saya. Itu saja untuk hari ini. Simple kan? Senang kan? Okay. So, untuk tajuk yang ketiga ni, sampai di sini sahaja. So, by Thursday, okay, kita akan masuk tajuk baru. Okay, so tajuk baru, autumn. Okay, ada lagu, ada perkataan-perkataan baru. Okay, nanti kita akan belajar pada hari Khamis. Okay? Okay, so untuk itu, sebelum kita habis, ikut saya baca. Okay, ikut saya baca. Okay, baca bersama-sama saya. Diana and John are playing table tennis. Diana and John aren't skateboarding. Lily is doing karate.
Lily isn't doing gymnastic. Maylin is doing gymnastic. Maylin isn't playing table tennis. Sam is skateboarding. Sam isn't doing karate. Ted is playing football. Ted isn't playing baseball. Tom is playing tennis. Tom isn't playing football. Joey is playing baseball. Joey isn't playing basketball. Joey isn't playing tennis. Okay, bagi murid-murid yang tak berapa lancar, you can reread, refollow. Okay, ikut semula bacaan saya. Ulang balik beberapa kali. Sudah lancar, sebutan yang sangat betul, baru awak rekodkan kepada saya. Okay, that's all for today. Have a nice day. See you on Thursday. Okay, bye. Thank you.